Keputusan yang berumat, keputusan kerajaan untuk memeterai perjanjian agreement on reciprocal trade ataupun ART ini adalah hasil pertimbangan yang melandaskan kepentingan ekonomi. Kerajaan juga ingin menjelaskan bahawa pada masa ini proses ratifikasi masih berjalan. Malaysia sebagai sebuah ekonomi terbuka yang bergantung kepada kepada perdagangan dan pelaburan antarabangsa perlu mengambil langkah yang bersesuaian untuk keperluan dan kepentingan ekonomi penglibatan Malaysia dalam ART adalah bertujuan untuk memastikan akses pasaran yang berterusan dan stabil ke Amerika Syarikat yang merupakan antara rakan dagang dan destinasi pelaburan utama negara sebagai contoh nilai ekspor produk Malaysia ke Amerika Syarikat adalah pada tahun 2022 167.2 bilion. Pada tahun 2023 161.3 bilion. Pada tahun 2024 198.6 bilion dan pada tahun 2025 adalah dianggarkan 233 bilion. Perjanjian ERT ini juga berfungsi sebagai mekanisme penting untuk mengurangkan risiko pengenaan tarif timbal balas yang lebih tinggi ke atas ekspor Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat yang berpotensi menjejaskan daya saing produk tempatan, kedudukan negara dalam rantaian bekalan global serta peluang pekerjaan rakyat Malaysia. Terima kasih. Silakan Yang soalan tambahan. Terima kasih uh, Tuan dan terima kasihlah kepada Menteri yang menjawab. Saya minta Tuan supaya soalan ini ad, agak panjang sedikit. Boleh? Benar. Terima kasih. Pertamanya kalau kita melihat R ini bagi kepentingan ekonomi. Uh, semua bersetuju. Rakyat bersetuju. Semuanya bersetuju. Bukan tak bersetuju. Bersetuju tapi yang tidak bersetujunya adalah mengapa buat cepat sangat tergesa-gesa sehingga kan banyak kelosa-kelosa yang ada dalam perjanjian itu adalah sesuatu yang mungkin membabitkan kepentingan negara apa ni sovereignty itu adalah sesuatu yang dipersoalkan. Kalau kita ikutkan dari segi persekutuan dalam bab Uh, perkara bagian empat dalam persekutuan itu, dia sebut segala apa peruntukan yang diberikan kalau nak sign kontrak macam ekonomi ini, sepatutnya melalui proses perundangan yang patut diambil kira oleh kerajaan sebelum menandatangani. Ini yang mengejutkan semua rakyat, Trump datang, to sign, bangga, Kemudian kita, oh belum habis lagi, tak habis lagi. Yang ini yang kita minta. Kalau boleh, Hari itu dah setuju, kerajaan setuju. Ada buat apa, apa ni bersama. Saya minta kali ini saya dengar menteri di luar sana mengatakan bila saya jadi menteri besok saya nak tengok balik semula perjanjian tu, nak ambil kira. Ya itu baik, cuma saya minta caucus itu diambil kira semula, kita duduk, kita fikirkan bersama dan kita ikut proses perundangan bawa di, bawa di apa ini, parlimen. Kemudian bawa majlis raja-raja dan akhirnya Agong setuju itu proses yang patut dilakukan. Terima kasih Tuan Pertua. Silakan yang bawa Menteri. Terima kasih Tuan Pertua. Saya ambil maklumlah soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat. Cuma saya nak mengambil berkongsi soal perjanjian ini. Sebenarnya sebagai sebuah negara, kita telah sign 17 FTA. 17 FTA ini, 9 melibatkan regional FTA, multilateral, dan 8 adalah bilateral. Jadi dalam konteks US ini, saya dipahamkan bahawa negosiasi yang berlaku ini, dia bukan mutamat. Dia macam kita discuss dalam FTA, mana-mana FTA yang kita dah buat. Pada tahun 1993 kita ada satu FTA kita sign 2003 ada 2006 ada 2009 ada 2010 ada 2019 ada ini bukanlah perkara yang baru dari segi FTA untuk ekonomi, bukan tak masuk dalam politik ini. Jadi apabila saya melihat ART ini, sudah tentu saya melihatkan ada banyak perkara-perkara yang perlu kita tengok dan kita bincang untuk kita meletakkan agreement sebelum kita ratify agreement secara final, kita mesti define soal-soal isu-isu yang berbangkit yang menyebabkan ada salah anggap contoh melibatkan kedaulatan negara dan juga kepentingan negara dan sebagainya. Itu saya ambil maklum. Cuma pada masa sebelum saya terlibat ini ialah discussion itu lebih center kepada ekonomi. Jadi apa sahaja yang tertulis dalam tu lebih kepada ekonomi, tetapi dia tidak mempunyai definition yang jelas. Jadi dengan adanya ratification proses ini, maka saya akan mengambil uh, ratification ini untuk berbincang dan redefine balik apa maksud yang terlibat. Contoh saya bagi satu contoh dalam ini sebab dia dalam konteks ekonomi. Jadi apa yang berlaku? Dalam akrim tu simple saja. You dah sign dengan saya, kita dengan US, kemudian mana-mana negara saya tak suka, you kena ikut. Tak. Dia punya konteks dia ialah dia tidak mahu ada diskriminasi kepada mereka sekiranya kita bawa investor baru. Jadi kalau ada diskriminasi, maka kita kena datang dan lihat. Orang yang dah datang awal daripada kita, dia datang ke negara kita macam di Pulau Pinang, banyak investment yang berlaku di, oleh uh, US, Lepas tu kita bawa lagi satu negara lain datang dan kita bagi dia all the better incentive than them, then dia rasa macam dia terjejas. Jadi perkara-perkara ini yang perlu kita define supaya kita tidak ada perbezaan dari segi konteks ekonomi dengan US. Sebab kita kena faham, US ini adalah sebuah negara, dia punya size ekonomi 31 trilion. The second one siapa? China, 19 trilion. Jadi sudah tentu kalau kita boleh accommodate semua orang, how come number one apa ni economy in the world 31 trilion kita tak boleh duduk nak bincang. Tetapi kalau soal kedaulatan saya rasa kita semua bukan saja di sini dan di sana kita semua akan pastikan bahawa tidak ada orang nak ambil Malaysia ni dengan bayar 19% saja. Jadi itu saya punya komitmen kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat pun ketua pembangkang nanti satu hari nanti bila saya dah ada saya punya proposal ini kita kita duduk bincang. Boleh Yang Berhormat? Yang Berhormat jangan tak datang. Tak boleh duduklah. lah dia, terima kasih. Uh, pendek tour, pendek je. pendek saya setuju tentang komitmen itu sebab hari itu pun kerajaan dah komit uh, untuk adakan kokos dan tidak dipanggil langsung bukan saya tak datang tidak dipanggil langsung itu terima kasih hari ini saya nak panggil jemputan lah, dekat hang, dalam parlimen saya nak jemput bila ready datang okay. right. uh, selanjutnya seorang tambahan saya persilakan yang berhormat Tampin Terima kasih uh, Tan Ketua. isu melibatkan uh, ART ini berlarutan agak lama. Lah. Di sudut kerajaan, pelbagai elemen positif juga dijelaskan. Manakala di sudut pemangkang pula, uh, tomahan negatif dilemparkan. Soalan mudah saja, tuju soalan kampung ni. Apakah implikasi terhadap negara sekiranya Malaysia tidak menandatangani ART? Uh, dan sektor manakah yang dijangka menerima kesannya? Dan Adakah terdapat sebarang kelebihan ataupun manfaat yang diperoleh oleh negara memandangkan Malaysia merupakan antara negara yang terawal yang menandatangani perjanjian tersebut? Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Silakan Yang Berhormat Menteri. Untuk tawanya Yang berumat, <tuh> dalam ASEAN ini, kita ada lebih kurang 11 negara. Lah. Yang mana tak mau sign ini, 40% lah untuk Kemudian kena 40%, Myanmar kena 40%, Brunei langsung tak berbincang sebab dia tak ada banyak trade dengan US, 25% Kemudian Vietnam 20%, ada 4 negara dalam ASEAN ini yang masih dia kena dengan 19% sebab dia dalam proses Ada yang nak sign, tengah dalam proses nak sign dan kemudian dia beri timetable untuk ratify. Kita dah sign awal 22% 26 Oktober dan nah kita dalam proses ratification. Now, negara-negara 19% -negara mana? Uh, macam uh, Indonesia, Malaysia, Filipin, Thailand, nah ini semua dalam proses, 19%. Now, apa kesan dia? Kalaulah kita tak buat ini, datang dia orang datang, dia cakap, ok Malaysia pasal Tansung tak mau bincang, 40%. Jadi apa kesan dia? Kesan dia ialah, kita punya export to US 2025 ni the whole 12 month sampai 31 Disember tahun ni 233 bilion. Apa yang kita export? Kita export dalam manufactured goods. Kita ada 228 bilion. Daripada 228 bilion ini ENE produk saja 145.7 bilion. Optical Scientific Equipment 12.8 bilion. Lagi apa? Rubber Product Machinery Equipment. Ini semua dah ada dalam negara kita bertahun-tahun, berpuluh tahun, tahun. Jadi tiba-tiba investor ini kena 40%. Dan matter of time dia akan pelan-pelan pindahlah. Now, bila orang tanya saya, oh dia nak pindah dia punya pasal lah. Tetapi saya nak beritahu, dalam konteks semikonduktor contoh. Kita adalah pengekspor terbesar semikonduktor kepada US. Bermakna bukan kita seorang. Eh? Ada juga negara-negara lain yang ekspor. South Korea, dia pun ekspor ke US 3.2 billion US. Kita semikonduktor dalam ENE itu &E ada portion nabi semikonduktor. Kita ekspor 13 billion, nombor satu dalam dunia ke US. Kemudian ada South Korea 3.2 billion. China pun ada dulu ekspor 2.1. Kemudian apa? Japan ada 2 billion, Germany 1 billion, Singapore ada half a billion, 566 juta US. Ini semua ada. Jadi kalau kita dah kena mahal kita punya semiconductor, konduktor, maka mereka akan beralih pergi tempat lain. Ambil kepada syarikat-syarikat yang yang lebih kompetitif kepada kita bukan kerana kos tetapi kerana tarif kita tinggi. Jadi ini proses yang kita nak kena bincang sebab saya sebut tadi dalam jawapan saya has got nothing to do with politics, is economy. Tetapi between economy dan menggadaikan kita punya kedaulatan, day kita decide ramai-ramai kat sini. Terima kasih. Terima kasih speaker, terima kasih Speaker, Speaker, boleh, boleh beritahu due date. Yang berhormat, duduk. Ratifikasi, itu. Duduk. Engkah je betul. Masih. Ah, uh, majlis. Soalan ketiga yang berhormat Aitam tidak dapat hadir Beliau telah diadmitkan seminggu ke hospital Sejak daripada 19 bulan Jadi kita teruskan ke soalan yang ketiga